BBQ di malam minggu, oh di pagi hari, sambil menonton cerita The Rocky, kita layan BBQ malam-malam. Kepada sahabat-sahabat yang baru menonton channel Boboy, boleh tekan subscribe dan tekan loceng tintong untuk menikmati video-video yang pelbagai ya. Ui sedap guys. Tengok di malam minggu guys. Jangan ui dia punya ni. Oh. Selamat malam Romeo. Malam ni kita sahur. Sahur terakhir di bulan Ramadan 2020. Ui sedap ni. Tu sate kambing ada. Kentang pun ada guys. Minta tolong terlio guys. Minta tolong tengok guys. Minta terlio confirm guys. Ui memang kalau tengok ni membara guys. Sedap je guys. Ay, sedap guys. Sedap guys. Ui masak dah tu guys. Boleh dimakan guys.